عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Tama saya pohon kemaafan kerana kita buat belah malam. Tapi saya tengok belah malam tu orang lelaki datang. Oh <laughs> pun masalah. Kerana orang perempuan ni tak boleh keluar malam Kita sambung hadis yang berikutnya insya-Allah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Kunna qu'udan hawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ومعنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في نفر فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا فأبطأ علينا وخشينا أن يقطع دوننا وفزعنا فقمنا فكنت أول من فزع فخرجت ابتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائطا للأنصار لبني النجار فدرت به هل أجد له بابا فلم أجد فإذا ربيع يدخل في جوف حائط من بئر خارجه والربيع الجدول الصغير فاحتفظت كما يحتفز الثعل كما يحتفز الثعل ثعلب فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله قال ما شأنك قلت كنت بين كنت بين الظهرين فقمت فقمت فأبطأت علينا نسقى سياني سأله فقمت فأبطأت علينا فخشينا أن تقطع دوننا ففزعنا فكنت أول من فزع فأتيت هذا الحائط فاحتفرت كما يحتفز كما يحتفز الثعلب وهؤلاء الناس ورائي فقال يا أبا هريرة وأعطاني نعليه فقال اذهب بنعلي هاتين فمن لقيت من وراء هذا الحائد يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة وذكر الحديث بطوله رواه مسلم Hadis ni sebenarnya satu hadis yang lebih panjang daripada apa yang Abu apa yang Al Imam Nawawi sebut di sini. Kerana Al Imam Nawawi rahimahullah dia hanya nak ambil beberapa potongan perkataan yang ada kaitan dengan bab yang beliau bahaskan. Cuma kita akan bacakan hadis ni dan syarahkan makna hadis ni. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah radhiyallahu an kita dah sebut min al mukathirin sahabat yang banyak meriwayatkan hadis banyaknya Abu Hurairah meriwayatkan hadis ini sehingga menjadi isu di dalam ilmu hadis khususnya golongan Syiah yang anggap bahawasanya Abu Hurairah ni mungkin tambah ataupun memang ditambah Abu Hurairah bohong Abu Hurairah hadis-hadis dia seperti mana yang telah kita sebut sebelum ni tak semua hadis Abu Hurairah ni bahkan mungkin banyak daripada ahli Abu Hurairah ni Abu Hurairah tak dengar sendiri daripada Nabi sebab Abu Hurairah ni masuk Islam lewat jadi dia mungkin dengar daripada sahabat yang lain jadi kalau dia sebut qala Rasulullah kemungkinan hanya dia ambil daripada sahabat lain Cuma macam saya sebut Dia tak mention nama sahabat tu Boleh untuk rawi yang sahabat Rawi yang bukan sahabat Tak boleh buat benda ni Sebabnya macam kita dah sebut sebelum ni Kerana sahabat Walaupun siapa pun yang dia sembunyikan namanya Semuanya dianggap adil di segi riwayat Maksudnya kalaupun kita tak tahu Siapa yang Abu Hurairah ambil tu tapi orang yang kita tak tahu tu kita confirm dia di kalangan sahabat Nabi. Dengan itu maka tak jadi masalah. Tapi kalau bukan sahabat yang buat tak boleh. Karena kemungkinan mereka ambil sesama mereka dan selain daripada sahabat tidak pasti sama ada dia itu trusted ataupun tak reliable ataupun tak siqah dia dapat dipercayai dapat dibergantung kepada riwayat dia ataupun tidak Hmm, bab ini kita selalu sebut nama Marasil Marasil sahabah Cuma Abu Hurairah kadang-kadang ada satu dua isu Yang timbul di kalangan ulama hadis ialah, ialah Abu Hurairah ni Dia juga mendengar riwayat-riwayat daripada satu orang yang bernama Ka'ab Ka'abul Ahbar Ka'abul Ahbar adalah satu orang Yahudi yang masuk Islam Ka'ab ni Okey lah dia di segi peribadinya tak ada masalah lah Satu orang Muslim lah Cumanya Kaab ni dia banyak dalam, Oleh kerana dia dulu orang pendeta atau alim Yahudi Banyak ada dalam kepala Kaab ni riwayat-riwayat Yahudi Cerita-cerita Yahudi Oleh kerana Abu Hurairah kadang-kadang saya dengar Kerana orang Arab ni dulunya pun bukan macam bangsa mereka bukan macam Yahudi ataupun Kristian yang mana mereka ada warisan ilmu daripada kitab-kitab lama mereka baru nak diintroduce kepada ilmu secara bertulis so dia orang ni berminat untuk seeking knowledge nak tahu apa benda yang mereka tak tahu sebelum ni Yahudi ada banyak maklumat Maklumat Yahudi ini sebahagian yang boleh pakai, sebahagian besar tak boleh. Tak boleh pakai. Dia tokok tambah atas cerita macam saya selalu sebut. Sini saya saya ulang saja untuk ingat. Dia tokok tambah atas cerita. Dia dengar cerita Nabi Yusuf alaihi salam dengan saudara dia, Akhil Yusuf, dia kata nama dia Bunyamin. Quran tak bagi tahu dia dengar cerita Nabi ada wanita Imratul Aziz yang menggoda Nabi Yusuf dia kata namanya Zulaikha tapi nama tu setakat dia tambah nama tu boleh jadilah juga nama tu kemungkinan pasal benda tu mungkin uh, telah disebut di dalam buku-buku Yahudi tapi kadang-kadang cerita tu dia bagi dipanjang sikit Nabi Yusuf tu pula lepas pada tu Zulaikha tu pergi kahwin pula dengan Nabi Yusuf tu. Ha hak tu ditambah. Itu yang menyebabkan orang Melayu buat apa? kata-kata ha, doa hat, satukan hati seperti satukan Yusuf dan Zulaikha sebenarnya tidak tidak ada apa-apa riwayat yang sahih daripada al-Quran dan sunnah dalam hal itu melainkan tokoh tambah daripada Yahudi semata-mata. Pasal Zulaikha ni Kalau nama dikatakan namanya Zulaikha lah Dia adalah isteri kepada Menteri tu Macam mana yang dia pergi kahwin dengan Yusuf tu pula Katanya selepas pada tu Zulaikha tu kemudian Nabi Yusuf jumpa lama Kemudian dah tua dah Kemudian macam mana pula Baca doa jadi muda balik Lepas tu pergi macam-macam lah Israeliat Ha? Huh? Kemudian masuk dalam kad kenuri Melayu lihat. Jadi dia je jadi. Okay Abu Hurairah radhiyallahu an oleh kerana dia minat Abu Hurairah ni ada dia minat dengan ilmu sama kes dia juga dengan dengan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma oleh kerana dia minat dengan ilmu Dia masuk Islam lewat Tapi dia memang tak tinggal Jarang tinggal majlis Nabi SAW Dia jarang tinggal majlis Nabi SAW So banyaklah benda hadis Nabi dia ada ambil Bila Nabi tak ada Dia dengar daripada sahabat-sahabat Nabi Dan dia jumpa dengan Ka'abul Ahbar Ka'abul Ahbar selalu cerita So dia petik banyak cerita-cerita Ka'abul Ahbar Kemudian dia pula cerita kepada anak murid dia hadis-hadis Nabi. Kadang-kadang dia tak sebut benda tu Nabi kata tapi dia cerita termasuk yang dia cerita tu cerita-cerita yang dia ambil daripada Ka'abul Ahbar. Lalu sebahagian anak murid dia telah silap menyebut qala Rasulullah Rasulullah kata. Sebenarnya Rasulullah bukan daripada Rasulullah. Abu Hurairah ambil daripada Ka'ab. Am wala bagaimanapun ahli ahli hadis telah bahas panjang bab ini dalam nak membezakan beberapa riwayat yang dilihat sebagai mempunyai masalah untuk ditafsirkan sebagai daripada nabi sallallahu alaihi wasallam ada sampai bab dia kita akan bahas kata dia kunna quudan ku haula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kami duduk dikeliling nabi dikeliling rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wa mana ma Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma Bersama dengan kami Abu Bakar dan Umar Kira majlis ni majlis, majlis besar lah juga Ataupun majlis ni majlis istimewa lah juga Bukanlah pada zaman Nabi dan majlis VIP ke apa Tapi bila Nabi ada, Abu Bakar ada, Umar ada Artinya semua orang penting dalam masyarakat Madinah tu adalah dan Ibnu Abbas radhiyallahu an dia cerita masa dia tengok Sayyidina Umar dah kena tikam. Sayyidina Umar ni kita tahu dia kena tikam ketika sedang solat. Sedang solat. Sehingga dia kemudian beberapa tempoh kemudian dia meninggal. Ha? dia kena tikam. Masa lepas kena tikam tu hidup lagi. Dia sempat lagi. Dia dia solat tu dia, dia sempat lagi tanya siapa bunuh dia ha? di, pada solat fajar solat subuh orang belakang tak tahu Duk, subhanallah subhanallah ingat tu imam berhenti ha? hmm. kata Umar akalani kalb akalani kalb anjing gigit aku kemudian dia lari Abu Lu'lu'ah tu dia tertikam diri dia sendiri tapi Umar bin Khattab radhiyallahu an kemudian setelah dia ambil tempoh kemudian dia nak wafat kita selalu cerita tentang Umar bin Khattab bagaimana dia wafat kata Ibn Abbas apabila wudi'a Umar bin Khattab ala seriri, diletakkan Umar bin Khattab di atas katil dia ya, orang ramai pun pakat ramai tengok jenazah Umar Doa, wa da'una wa yusalluna so doa orang salat berdoa kepada Umar bin Khattab qabla an yurfa sebelum dia angkat jenazah Umar wa anafihim kata Ibn Abbas aku pun duk tengok tiba-tiba aku rasa ada satu orang mai pegang belakang aku aku tengok-tengok dia Ali bin Abi Talib Ali Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kata Ali bin Abi Talib ma khallafta ahadan ahabba ilayya an alqallah bi'ama bimithli amalihi mink wahai Omar kau tak tinggalkan satu orang pun yang mana aku lebih suka yang aku suka kau tidak tinggalkan satu orang pun yang mana aku suka untuk jumpa Allah seperti amalan dia melebihi engkau Maksud tak ada orang lah Bila kau mati ni Yang aku suka amalan aku macam dia Bila jumpa Allah Macam siapa? Kata Ali Kalau aku nak jumpa Allah Aku mahu seperti amalanmu Wa aimullah Demi Allah kata Ali In kuntula adhun An yaj'alaka Allah ma'asahibait Aku memang daripada awal rasa Allah akan jadikan kau duduk dengan dua orang sahabatmu. Siapa dah? Nabi dan Abu Abu Bakar. Kubur kubur mereka akan sekali. Kerana dia kata wa hasibtu kuntu kathiran asma. Aku duk kira banyak kali sangat aku dengar Nabi kata zahabtu ana wa Abu Bakrin wa Umar. Dakhaltu ana wa Abu Bakrin wa Umar. Kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Umar. Nabi ni kata Ali yang aku dengar selalu kata aku Abu Bakar dan Umar pergi. Aku Abu Bakar dan Umar masuk. Aku Abu Bakar dan Umar keluar. Maka aku pun yakin bahawasanya kamu akan duduk tiga-tiga sama. Rapatnya tiga ni. Yang ni yang syiah tak tahan ni ha? Syiah kata dua orang ni dilaknat Na'udzubillah susahlah syiah ni Nak jadi baik sunni ni payahlah juga Baik-baik belanja minum mayak Boleh lah kot hmm. Hmm. Kerana Allah pun takdir demikian Tiga-tiga tu di situ Tiga-tiga tu -tiga di situ. Ini contoh yang terbaik. Dan kita pun kena anggap ini contoh yang terbaik. Tak ada lah lebih baik daripada. Saya ada orang apa? <coughs> ni ada baca hadis. Da'ma yaribuka ila mala la yaribuka. Tinggal apa yang kau syak kau was-was kepada apa yang kau tak wawas Apa yang kau tak yakin Raib right. Apa yang kau rasa tak pasti Kepada apa yang kau pasti Jalan orang lain Kita tak pasti Tapi jalan tiga orang ni Pasti tak? Pasti Tak usah bahas panjang lah Buat keluar kitab tebal-tebal Simpul Nabi wafat Abu Bakar wafat Omar wafat Adakah dia pada buat kenuri malam tiga, malam tujuh ke apa? Tak ada. Ada orang kata ada boleh buat. Sebenarnya ada ulama' sahabat ada di Yaman kata. Habib tu kata. Dia kata. Tapi tiga jalan, tiga orang ni tak pernah buat. Dia pun lebih baik lagi. Sahabat lebih sayang lagi pada Omar ni eh. Tapi kot Ali kata ni, empat malam ni tak buat kenuri apa kah? Mati ni. Omar ni, kita orang sayang ni. Tak buat Main satu orang tak ada lah Ini ada satu habib kitab mana ujung dunia ada Wah, Keluar main tiga baris dia habak kata ada Ini semua siapa nak tulis tulislah lah Tapi Nabi kata Da'ma yaribuka ilama la yaribuka Tinggal apa yang kau ragu kepada apa yang kau tak ragu Habak main kot satu ketika Tiga-tiga orang ni kau pernah buat Osman pun tak buat Ali pun tak buat Tapi yang ni ni tiga-tiga ni dia are the best tak ada dah kalau orang kata tiga-tiga ni tak buat depa tiga ni tak buat kemai ah oh, kacau <laughs> yang tu kita pun <laughs> tak buat lah syek kita ikut lah je lain dah lah tak buat lah kita buat lah kena tapi tiga, tiga ni tak buat kerana tiga-tiga ni lebih faham Nabi SAW maka kita kena tengok macam mana mereka mati macam mana mereka uruskan jenazah macam mana mereka salat Walaupun kadang-kadang satu bab tu khilaf, umpama saya sebut. Khilaf. Tak apalah khilaf pandangan. Nak khilaf bukan. Boleh lah. Tapi kalau ada dalil yang boleh menyokong ataupun mendekati maksud tiga orang ni, maka kita dekati dengan tiga ni. Anas bin Malik umpama, dia kata dia salah itu khalfa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Abi Bakr wa Umar wa kanu yaftatihuna as-salah bi alhamdulillah aku semayang di belakang nabi Abu Bakar dan Umar depa ni mulakan semayang buka semayang ni dengan alhamdulillah dan riwayat muslim dia tahu alam asma ahadan minhum yaqra bismillah aku tak dengar pun seorang di kalangan mereka yang baca bismillah ni riwayat bukhari muslim tak apalah khilaf kita kata ada ulama bagi pandangan oh. tapi kita rasa Anas yang selalu sama dengan Nabi ni riwayat dia kita rasa macam selesa walaupun ada di kalangan rawi seperti Humaid seumpamanya meriwayatkan lain daripada itu tetapi anak-anak murid Anas seperti Isa bin Abdullah Sabit Al-Bunani Ayub as saktiani Al-Hasan Al-Basri Muhammad bin Sirin Muhammad bin Nuh Malik bin Dinar oh, Orang ni telah merawayatkan Daripada Anas bin Malik Dengan riwayat yang sama ha? Demikian juga uh, Hamad bin Abi Sulaiman Mereka riwayat Anak-anak murid Anas Riwayat benda ni. Walaupun ada orang lain sebut Tapi tak apa Tapi kita rasa senang Kenapa? apa? Kena ada Saya tahu masalah tu khilaf tak, ha? tak, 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 tak bukan isu usul dalam agama Kata dia fi nafarin bersama dengan satu kumpulan. Fa Rasulullah min baina adhhurina fa abta'a alaina. Nabi duduk-duduk, Nabi bangkit, Nabi bangun. Kemudian fa abta'a alaina Nabi, lama tak datang. Lambat. Bati' maksudnya lambat. Nashim duduk sana. Nabi sallallahu alaihi wasallam lambat. fakhashina an yuqta'aduna fa fazi'na fa qumna kami pun bimbang takut sekiranya nabi ni terhalang kena apa-apa wa fazi'na fa wa fazi'na ni boleh banyak makna kami pun nak pi bangun tengok ataupun kami rasa terkejut lalu kami bangun rasa bimbang rauh lalu kami bangun fakuntu awwala man fazi' fa kharajtu abta'i rasulullah aku orang yang paling awal sekali yang bangkit ni Kemudian aku pun cari pergi keluar mencari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ataitu haitan lil ansar li bani najjar. Sehingga aku datang kepada satu hait, satu kebun bani najjar, kebun orang ansar daripada bani najjar. Ingatlah hadis yang lepas Nabi masuk mana? Ingatlah hadis yang lepas. Kebun tak kan? Hadis ni pun Nabi. Jadi Nabi suka tempat-tempat ni. Kan? Hijau. Kan? Dan sebab tu memelihara kebun ini semua termasuk dalam benda yang disukai oleh Nabi sallallahu okay. alaihi wasallam. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baban aku pun pusing ada pintu tak lah nak masuk dia tak nampak pintu hari yang hari tu siapa dia ha? hari tu dia jumpa pintu tak lah. hari ni dia Abu Hurairah cari tak jumpa pintu Nabi masuk ke mana hmm falam <tuh> ajid <tuh> <tuh> dia kata aku tak dapati fa rabi'un yadkhulu fi jawfi ha'id min bi'ril kharijah Tiba-tiba aku jumpa rabi' Rabi' ni Dia saya tak tahu dia terjemah apa di situ Tapi rabi' ni macam mata air lah Parit Ataupun ha, macam lorong lah Lorong air ataupun tu parit Dia jumpa parit tau Dia pusing-pusing dia jumpa parit tau Dia cari Nabi tak jumpa Ini macam sahabat Nabi SAW ha, Dalam yang kita baca di dalam hadis yang lepas Bagaimana Abu Musa Al-Ash'ari Abda pi. Pergi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kali ini Abu Hurairah pergi cari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia pergi kata Abu Hurairah, aku pergi ke sana dan aku tengok macam ada lorong parit tu, kata Abu Hurairah. Fahtafaz tu kama yahtafidu sa'lab fadakhaltu ala rasulillah ihtafaz ni asal dalam bahasa Arab ni dia orang dia kecikkan diri ni dia menyusup apa orang tahu kata dia apa macam nasi qasim apa orang tahu kata bila kita kecikkan badan kita lubang macam ni, kecil kita kecik lubang badan kita kita nak masuk tu, orang panggil apa ha ha apa bin drilui <laughs> apa tuan nipah tak ada tak <tie> ya. <shaviyah> Tapi maksud dia dia mengecilkan badan dia lah macam pencuri dia cari lubang kan. Dia tengok lubang tingkap kecil tu dia agak boleh masuk dia menyusup masuk ke dalam tu. Jadi kata Abu Hurairah, aku tengok lubang parit tu, lubang air tu, lalu aku kecilkan badanku macam dengan musang tu, aku masuk tu. <tie> ah, <shaviyah> <tie> ha? <shaviyah> hmm. Kemudian dia kata dia pun masuk lalu lubang tu. Fadakhaltu ala Rasulillah. Aku masuk pada Rasulullah. Abu Hurairah. Faqala na'am ya Rasulullah. Ma sya'nu? Pasal ni? Gitu ya. Ini ada satu masalah dalam bab ni. Bolehkah kita masuk tempat orang-orang tak minta izin? Ah ni hadis dia ada bab Ada hukum fiqh. Kita pergi masuk Rumah member kita Tengok-tengok Weh -tengok, bila masuk <laughs> Dua so Siap dengan duk makan nasi <laughs> Boleh ke tak Pasal Abu Hurairah ni masuk tak minta izin kat Nabi Sedangkan kita ada hadis Yang mana ada orang nak mata Nabi nak jolok mata dia Nabi kata inna mastizaan min ajl basar. Sesungguhnya izin tu kerana nak jaga mata. Para fuqaha bahas jumhur ulama-ulama salaf dan ulama-ulama khalaf mereka bersetuju menyatakan bahawa seseorang boleh masuk ke rumah kawan ataupun orang lain jika dia yakin orang berkenaan memang izinkan dia. Jika dia yakin Macam kita baik sangat rumah kawan kita tu Selalu pun dok main masuk macam tu je Pun begitu kena ambil kira soal Kalau dia ada isteri lah rumah ke anak perempuan ke tu cerita lain lah Tapi kalau sekiranya kita Bilik kawan kita Kita pipi kita masuk Mai-mai tengok dia tak balik lagi uh, Apa? Uh, pejabat kita pipi kita tahu ni, ni jenis kunci bolang kasut ni <laughs> Kita pun biar ketuk-ketuk kasut tu Ambil kunci masuklah rumah dia balik-balik, eh -balik, bila sampai? Dia pun. Tapi kalau kita kali pertama kali masuk-masuk, eh pencuri masuk rumah. Tengok dia. So kita nak kena tahu tahap dia dan kita. Kalau dia tu memang kalau kita main pada tahap masuk lah. Tunggu ke apa-apa. Maka itu tak apa. So Abu Hurairah ni dengan Nabi. Pasal Nabi pun tak marah kat dia. Pasal dia tahu Nabi tak marah. Dan dia tahu Nabi masuk ke situ ha? kemudian dia tahu keadaan Nabi SAW ha, kalau keadaan orang tersingkap aurat dan seumpamanya kita tak boleh masuk Alah. tak bolehlah kita tiba-tiba pergi -tiba masuk dalam bilik ayat orang aku duduk biasa dah tak minta izin tak boleh macam tu <t breaker> <tressed> faqultu na'am ya Rasulullah qala ma sya'nu Nabi tanya apa siapa? Qultu kunta baina <plausible> ظاهرنا فقمت فابطأت عليا tadi Rasulullah duduk dengan kami kemudian Rasulullah bangun kemudian Rasulullah tak datang lambat jadi kami pun risalah fakhashina an tuqta'a dunana kami pun bimbang Rasulullah ni dihalang jadi fafazna fakuntu awwalamen faza lalu kami pun bangun cari dan aku orang yang awal untuk pergi cari nabi ni saya terkejutlah kami orang yang awal rasa ambil tindakan untuk memastikan nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Fa'atai tu hadal ha'id Aku pun datang di di kebun ini Fa'atafartu kama yahtafidu sa'ad Lalu aku pun masuk Menyunuk masuk macam mana Musang masuk Waha'ula in innasu warai danu Ramai lagi kawan-kawan tu -kawan, Duk ikut kukuk belakang ha? Dia kata Fakala ya Abu Hurairah, wa'atani na'alihi. Nabi kata wahai Abu Hurairah kemana masa Nabi kata tu Nabi ambil kasut Nabi Na'lai ni dia selipar Nabi lah Nabi ambil dua selipar Nabi ni Nabi bagi kepada Abu Hurairah hmm, Saya dah minat dengan selipar ni ya? <gulakan> <tos> kan? Faqala idha bi na'laiya hatain Nabi kata pilah dengan pergi bawa dua selipar aku ni Haa faman laqita min wara'i hadzal ha'iq siapa-siapa yang kau jumpa di sebalik belakang kebun ni yang nak datang ni yashhadu alla ilaha illallah mustaiqinan biha qalbuhu yang menyaksikan yashhadu ni maksudnya saksi dia bear witness dia menyaksikan dia yakin orang dulu dia terjemah tu bahasa sanskrit aku naik saksi jadi setengah orang tu tak faham Heran sikit macam mana naik saksi Saksi ni macam lembu bukan macam apa Maksudnya aku bersaksi lah dalam bahasa ni Kan Bahasa kadang-kadang orang ni Dia tanya kita dalam bahasa yang lama Melayu Kita tak belajar bahasa lama Melayu Kita belajar agama dalam bahasa Arab So nak terjemah dalam Melayu Dia kenapa orang Melayu kata Oh ya tak tahu orang pasal apa orang Melayu kata Kan kita ambil hak teks Arab lah Sebab tu dia keistimewaan Quran dibandingkan dengan bible dan seumpamanya quran ni dia ada teks yang original dalam arab tu hak terjemahan tu macam-macam terjemahan mungkin ada terjemahan tu bukan hujah yang hujahnya hak arab tu tapi dia tak macam bible kalau bible dia banyak version kerana hak asal tu tak ada jadi yang tak ada ni bible king james ke apa semua ni terjemahan tapi teks uh, Quran dia beza Quran hak asal tu ada. Syiah ke apa bala ke berbeza macam mana penafsiran kan tapi tang Quran tu satu. Cuma tafsiran tu saja kadang-kadang mereka berbeza ataupun kadang-kadang mereka ada andaian-andaian tersendiri. Okey. Nabi kata bawa dengan dua kasut ku ni jumpa siapa saja yang jumpa yang menyaksikan la ilaha illallah mustaiqinan dengan yakin dalam kalbuhu dalam jantung hatinya fabashirhu bil jannah bagi khabar gembira kepada dia dengan syurga hari tu Nabi masuk dalam kebun pun Nabi bagi khabar gembira dengan dengan syurga jadi ini pun Nabi bagi khabar gembira dengan syurga Nabi kata siapa yang kau jumpa yang menyaksikan ini, bagi khabar gembira dengan syurga. Menyaksikan dengan yakin, la ilaha illallah, bagi khabar gembira dengan syurga. Sesiapa ni, man lakia, man laqita ni, siapa yang kau jumpa ni, sahabat, hak namai na tu lah. Hak Abu Hurairah kata apa? Yang mereka duk ikut aku ni. Itu kita kena, kena faham konteks. Hadis ni sebenarnya panjang lagi. Cuma Imam Nawawi ni, dia potong tegak ni. Dia sambung dia lagi, orang yang pertama dia jumpa ialah Omar bin Khattab. Dia tunjuk kasut dia Kasut Nabi SAW Kasut ni adalah satu pelambangan macam ni Pelambangan bahawasanya Nabi ni Nabi buat satu tanda Apabila nak, nak kita nak kita nak bagi satu mesej kepada orang lain Orang lain nak nak bukti Adakah benar kawan ni wakil ataupun tak Maka cap mohor dia bawa So Nabi kadang-kadang bagi satu benda Kadang-kadang Nabi bagi kasut bila Nabi bagi kasut nak tunjuk eh ni kasut Nabi ha menunjukkan apa yang aku nak bagi tahu kat kau ni benar-benar daripada Nabi. Karena ni tanda dia. Itu maksud dia. Jadi ini adalah tanda. Kadang-kadang Nabi bagi satu benda supaya sesuatu orang tahu bahawasanya orang yang bercakap tu memang mewakili Nabi sebab ada barang Nabi kat dia. Ha ada barang Nabi sallallahu alaihi wasallam kat dia. Hmm? Okey. Orang yang pertama dia jumpa ialah Umar bin Khattab. Saya sedikit, saja sambung sedikit dalam hadis ini. Orang yang pertama dia jumpa ialah Umar bin Khattab. Bila dia jumpa Umar bin Khattab, dia habaq kat Sayyidina Umar. Man qala la ilaha illallah mustaiqinan fi qalbihi dakhala jannah. Masuk syurga. Umar dengar tu ambil dia kata dengar siapa dia kata ni? Dia kata ni. Dia kata aku wakil Nabi dia. Umar pun dia kata fadara ba ala sad kata. Qum tepuk dia kata dah. Terjatuh Abu Hurairah. Abu Hurairah bangun. Aku cakap betul ini. Kata, cakap? Ya. Dia kata, kata, ni. Kita siapa cakap ni? Dia tahu Rasulullah kata, tengok, tengok kasut, dia nampak kasut ni. Ni sleeper ni. Dia pun bangun, dia pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menangis. Nabi tanya saya apa wahai Wirah? Dia kata aku bagi tahu betul-betul ke Umar dia tepuk dada aku. Umar ni dia tinggi. Kata ahli siar kalau dia berjalan dia nampak macam duduk atas kenderaan. Tinggi. Sebab tu bila dia tawaf Nabi tak bagi dia berebut. Untuk cium Hajarul Aswad, kau tidak nanya orang lain ha? Jadi dia tepuk Taklah kata sampai kawan tu tak bernapas ada. Ha. Dia tepuk cara orang kuat Dan kita tak boleh Saya nak pergi faham Kita kena faham konteks hadis Konteks ta'amul ni Konteks mu'amalah ni Dia ikut keadaan Pada zaman itu Benda macam tu Dia tak jadi satu buah mulut ikut satu kampung duk cerita tengok apa bomba Nabi tumbuk Abu rera, dah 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 benda ni biasa kerana begitulah kehidupan orang zaman tu setakat kena sikit-sikit tu tak ada masalah, tak ada masalah apa orang kita ni kena luka tu tak Allah anak aku kena tiga jahit tak ada apa dia buat tiga jahit tangan tercabut pun tak ada pasal zaman berubah so konteksnya sebab tu kita nak kena tengok bila Umar bin Khattab dia ada dura dia pukul kena dengan orang dia khalifah konteks dia tu bila khalifah yang buat hal tu dia tak ada siapa buat komplain ke uh, uh, khalifah pi pukul aku tak dia terima benda tu sebab zaman itu dia tak ada aku nak ambil penjara ambil bayar denda 5 500 ringgit apa dia tak ada itu dia cara dia takdib dia so suasana tu anggapan dan tindakan tu mempunyai persepsi yang berbeza supaya kita tak tafsirkan hadis ni di dalam kita terjemahkan dalam konteks kita yang berbeza sebab tu kita tengok dalam sebahagian masyarakat kadang-kadang Arab, kita tengok kadang-kadang dia kasar Kasar dia tu mungkin kita tak setuju kalau kenal kita, kita lama Tapi sama dia mungkin okey Sama dia mungkin settle tang tu je kan, Orang Melayu bukan kata buat keluar suara, renjit mata 6 bulan tak bercakap <laughs> Jadi dia ada keadaan yang berbeza Jadi Nabi eh, Umar tepuk dia <laughs> Dia pergi tepuk Mengadu pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia kata Abu Hurairah, Umar kata kena mahamalaka ala fa'alta ya Umar, Nabi tanya. Apa yang menyebabkan kau buat macam tu wahai Umar? Kata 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 Umar bin Khattab radhiyallahu an. Dia kata dia bagi tahu dia aku bagi tahu. Dia kata wahai Rasulullah, akhsha an yaqilan nas An yaqilan nasu Aku bimbang orang duk pakai perkataan tu. Eh? Khalihim ya'malun ya Biar orang beramal Kerana nanti orang tak faham Dia duduk ila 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 eh? Nabi kata dengan penuh yakin Natijah daripada keyakinan itu Manusia akan beramal, berpegang Berjihad kerananya Tapi nanti orang salah, faham Nabi pendengar Omar kata Nabi Khalihim Kalau macam tu biarlah Nabi setuju dengan Omar Nabi SAW setuju dengan umar bin khattab radhiyallahu anhu sebab nak faham konteks ni penting dalam hadis lain diriwayatkan oleh al-imam al-bukhari juga riwayat imam muslim nabi sallallahu alaihi wasallam keluar duduk dengan sahabat ni keluar duduk sahabat sembang nabi keluar nabi kata urida uridan alayyal umam Faja'ala yamurun nabi ma'ahur rajul Wal nabiyu ma'ahur rajulan Wal nabiyu ma'ahur rah Wal nabiyu laisa ma'ahur ahad Nabi kata aku dibentangkan Yang ni aku nampak Yang ini, Allah bagi Nabi nampak Tentang umat-umat Pada hari, hari kiamat kelak Ada Nabi Ada dua orang pengikut dia Maksud dia dia balik pergi akhirat kelak Dia jumpa Allah mana pengikut dia? Dua orang. Wan Nabi ma'ahu rajul. Ada nabi seorang lah. Mana pengikut dia? Dia ni seorang dia ikut. Satu tahun dakwah. Ada. Wan Nabi laisa ma'ahu ahad. Ada nabi seorang pun tak ikut dia. Wan Nabi ma'ahu rah. Ada nabi sekumpulan ikut dia. Ini kita nak kena tahu. Sebab tu kejayaan dakwah bukan diukur dengan ramai ataupun sikitnya apa? Pengikut. Tapi kejayaan dakwah diukur dengan istiqamahnya seseorang sehingga kepada hari terakhir dia hidup di muka bumi ini. Kalau tidak nabi-nabi itu tak berjaya. Tapi dah kaum dia macam tu, semua jenis keras kepala. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Wa ra'aitu sawadan katsiran saddal ufuq." Kemudian aku tengok ramai oh memenuhi ufuk. Farajautu an yakuna ummati. Aku doa harap barangkali itu ke umatku. Kemudian ada orang bagi tahu, ada suara bagi tahu kepada nabi ataupun malaikat ke apa bagi tahu kepada nabi. Hadhihi hadha Musa, hadha Musa wa qaumuhu. Ini nabi Musa dan kaum dia. Jadi umat selepas umat yang ramai, nabi yang ramai umat dia siapa dah? Nabi Musa. Ha? Nabi Musa ramai. Yang ni paling ramai selepas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Yang ni yang hidup dengan dia lah. orang kata Kristian, Kristian dia bukan yang dok ada ni dia bukan pengikut Isa. Yang ni kita kira hak ikut betul punya. Hak claim tak kira, kan? Kita yang claim pengikut Nabi pun tak tahu lagi duduk di belakang Nabi ke tak kan? Mungkin ada usuk orang pergi Rasulullah saya ikut Nabi Pasal apa? Pasal ada saya ada Juiz sleeper 280 ringgit ni Yang uh, ni Kita pergi mengaku Mungkin kita tak termasuk oh, Tak termasuk Oh kan Oh saya ada serban sebaik ni Mungkin macam-macam Orang nak claim Macam-macam orang boleh buat dakwaan Nabi SAW kata oh, kata bukan Kemudian fara'aitu Sawadan kathiran Saddul ufuk ha, Kemudian aku tengok lagi banyak Yang memenuhi ufuk Hakada, hakada, sana sini, sana sini. Yang ni orang kata umat Nabi. Wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna al-jannah bi ghairi hisab. Bersama mereka ada 70 ribu Yang masuk syurga tanpa hisab Tanpa hisab ni bukan maksud Tak ada kira bicara terus masuk Maksud hisaban yasira Hisab yang ringan itu mak kata Aisyah. Jadi Nabi kata macam tu, Nabi terus masuk dalam rumah. Sahabat duk bincang, terkat ini style Nabi di dalam kadang-kadang dia punya approach di dalam nak nak bagi ilmu tu hidup. Semua duk bincang siapa? Dia 70,000 ah. Ha? Kita dulu lahirlah kat dalam syirik. Anak-anak kita lah kot, nah, no? barangkali. Kan dia duk bincang, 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 bincang. Nabi SAW alaihi wasallam patu keluar. Nabi tanya ada apa? Jadi dia orang berkata kami duk bincang yang 70 ribu tu siapa dia. <silence> Karena sahabat ni dia sentiasa mereka sentiasa mencari yang terbaik. Kalau kita tak apa lah so kira 70 ribu tu kira hak ramai-ramai tu kita ada sudah lah kan. <SILENCIO> <SILENCIO> Tapi sahabat radhiyallahu anhum dia cari yang terbaik. so, dia bertanya 70 ribu tu siapa? Nabi SAW Cerita tentang Umat hat 70 ribu Nabi tahu Humul ladhina la yastarkun Wala yatatayyarun Wa ala rabbihim yatawakilun Dan sebagian riwayat Wala yakta'un Dia orang tu adalah orang yang tidak Berjampi Dan mereka itu adalah orang yang tidak Tatayur ni orang yang tak melihat sial majan tatayur ni maksudnya asalnya daripada burung tayur orang dulu bila dia nak pi mana-mana dia lepas burung tengok belah kanan ke belah kiri kalau belah kiri tak usah pi belah kanan pi ataupun samalah apa aja konsep dia tengok hari bulan ni kena tak kita nak buat kerja ni kan ini semua percaya pada sial majal ha, tilik apa tilik nasib apa tapi yang pentingnya dia percaya termasuk yang duk tengok bintang-bintang Capricorn apa Aries semua termasuk orang ini semua ada kepercayaan yang seperti ini tak masuk dalam 70 mesti clean wala yastarqun masuk hatta depa tak jampi jampi-jampi yang karut-marut ni hak gempi bomoh tak ada lah kan sangat bersih kepada suatu benda yang begitu bersih akidah mereka wa ala rabbihim yatawakkalun kepada Tuhan mereka mereka bertawakal betul-betul bergantung hidup dengan Allah Taala oh yang tu susah perkataan tawakal semua orang nak sebut senang tapi nak melaksanakan hakikatnya sangat sukar bila nabi kata macam tu satu sahabat kita pun tahu nama dia Umaysyah bin Mihsan dia bangun ya Rasulullah. Ud'u Allah an yaj'alani minhum. Wahai Rasulullah, doa pada Allah supaya aku termasuk di kalangan 70000. Saya nak saya nak cerita bagaimana nak sharekan hadis-hadis yang kita baca. Nabi kata Antafihim Kau termasuk dalam 70000. Seorang pula bangun, Ya Rasulullah, doa supaya aku masuk. Nabi kata, Sabaqaka biha unkashah. Unkashah telah potong kau. <coughs> <coughs> unkashah telah memotong kau, masuk. Unkashah telah mendahului mu. Sebenarnya, boleh tak Nabi, apa salahnya, satu lagi isi kosong bagi, <coughs> kan? Kan? Kalau tak boleh bagi menteri pun bagi timbalan kan. Apa apa salahnya? Nabi minta Nabi kata kau jadi kena doa Nabi mustajab. Tapi tak. Nabi cakap kata begitu, Nabi tak katakan dia. Hang sebenarnya tak layak. Nabi tak kata. Tak dia sahabat dia mungkin ahli syurga dia mungkin masuk dalam bab lain. Tapi Nabi gunakan satu perkataan yang lebih Elok untuk dia Sabakaka biha Sabakaka biha Ungkashah Ungkashah telah mendahului mu Maksudnya Nabi doa ke Supaya masuk dalam 70 ribu tu kena Ungkashah tu memanglah Memang layak Dan ini untuk kita faham Bila orang yang layak tak layak. Satu orang mendapat hidayah Allah kerana dia memang layak mendapat hidayah Allah. Satu orang disesatkan oleh Allah kerana dia memang layak untuk disesatkan. Maka semua makna ni doa-doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, khabar gembira, ini mempunyai konteksnya untuk kita faham bagaimana hal itu berlaku. Wallahu a'lam. Kita pada sesi jawab soalan. Boleh, cukup lah kot. Satu hadiah malam-malam ni. adakah Nabi pakai serban tebal macam Habib Habib ha. <silence> <silence> selendang hijau di bau ulama-ulama hadis secara umumnya menyebut bahawasanya hadis-hadis yang menggalakkan pakai serban maksud galakkan tauli Nabi untuk pakai serban tidak ada yang sahih Qawli ni masuk galakkan perkataan Berbeli Nabi kata Pakailah serban Kerana malaikat berserban Semua hadis-hadis itu tidak sahih Ada hadis ta'ammamu Fa'innal malai kata ta'ammamu Pakailah serban kerana malaikat Pakai serban Semua tak, tak, tak sahih Tetapi Hadis yang menceritakan Nabi itu memakai serban Sahih Faham tak ni? Dua beza. Dua keadaan beza. Hadis yang kata Nabi suruh orang pakai serban. Kena dapat pahala sekian-sekian. Pakai serban pahala dia 70 ribu daripada orang tak pakai serban. Semua tak sah. Tak sah. Tapi hadis yang menceritakan Nabi tu pakai serban. Ah, sah. Kena hadis ni dia perkataan juga dia perbuatan. Jadi Nabi antaranya hadis ketika Nabi masuk buka kota Mekah. Dia pakai serban hitam atas kepala dia. Atas baginda Rasulullah SAW yang mulia. Baginda pakai serban. So, Nabi SAW pakai serban. Cuma para ulama bahas tentang serban ni termasuk di dalam sunnah diniyah ke? Ataupun sunnah jibiliyah sunnah ni dia ada dua satu sunnah yang memang dia jadi sunnah kerana kedatangan Nabi contoh semayang dua rakaat duha sunnah kucing sebab ni kucing Abu Hurairah okay. Contoh lain Sunnah makan pak, dengan tangan kanan Makan bismillah Ni sunnah Sunnah ni tak, orang Arab tak tahu ni Melainkan dengan kedatangan Nabi SAW Ok Tapi makan Sarit Sarit ni ada kuah, ada daging, ada roti Nabi kata Afdalu ta'am syarid. Makanan yang paling bagus syarid. Hak tu lah dalam masyarakat Adakah ia sunnah Ataupun itu kerana memang makanan orang Arab Termasuk hal ni Pakai jubah Makan Kambing contoh hak kemanusiaan hak manusia punya itu nabi umpamanya makan macam saya kata makan ada hadis nabi makan kalau kita jumpa satu orang 24 jam duk makan hang ni sunnah sunnah ya akhi sunnah dia kata aku sunnah lain tak boleh buat aku sunnah tentang makan ada hadis nabi makan kena makan tu ke sunnah cara makan yang sunnah macam saya buat contoh dululah nabi tidur ada riwayat nabi tidur berdengkur jadi adakah perlu kita kata abang dengkur sikit abang ni eh. <laughs> so ha, ha? ataupun ini termasuk jibiliah jibiliah ni maksudnya dia ni memang kalau agama tak datang pun memang macam itulah maksudnya sebelum wahyu datang pun nabi memang pakai serban dah Sebelum wahyu datang pun Nabi memang pakai jubah dah. Jadi dengan itu sebahagian para ulama mengklasifikasikan ini sebagai jibiliah. Jibiliah ni tak ada pahala khusus untuk benda tu. Cuma kalau kita buat tu hubban lin nabi, sayang pada nabi dapat pahala sayanglah kat nabi. Ha. jadi Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah bila jawab persoalan ni dia kata sunnah Nabi dalam pakaian ni kita pakai apa yang mana sesuai kepada tempat dan iklim berkenaan ini saya dah sebut banyak kali sebab tu Nabi bukan nak pakai jubah jubah haram ni. Nabi juga pernah pakai jubah rum bila dia hadiah hadiah dia cuma dia orang bagi tu sempit tangan dia tak dalam riwayat Bukhari dia tak pakai pakai Yaman orang bagi kepada Nabi SAW dan masa nak perang Nabi pakai baju besi kan macam saya kata dia pakai baju besi kita bimbang pula ni pakai duk ceramah rumah pakai jusi tu fasih ni sunnah ya khi sunnah <SILENGENCIO> <SILENGENCIO> jadi dia ada masa bagaimana nabi pakai yang so, kalau tanya saya dan nabi ada kasut sentiasa letak selendang di bawah kan jadi ini semua nabi pakai berdasarkan ikut kepada keperluan dan keadaan nabi juga pakai khuf awak tak pakai khuf kan dia pakai uh, apa? Uh, stokin yang daripada kulit pada zaman tu dan sebenarnya lah yang lain pada kulit pun boleh lah tapi dia pakai kita, kita, kita Nabi pakai cuna yang paling tak sunnahnya pi buat kasut tu pi habang kata kasut ni kalau pakai tak masuk neraka segala amalan akan diterima akan dapat syafaat Nabi tu dia berapa belah dia punya tu, tu. <laughs> ah, yang tu hat tu paling tipu sekali lah hmm ada orang tanya pasal talak ni. Alah, wah. Talak, talak. Kita umat Islam ni tuan-tuan. Macam mana kita nak buat hudud? Talak pun tak boleh selesai. Cuma saya nak bagi faham. Kecenderungan agama dia begini. Seorang tu muslim, saya nak bagi faham kat dia. Seorang tu muslim, kemudian ada andaian orang kata dia murtad kita kira asal dia panggil al yaqin la yazulu bisyak yakin tidak hilang dengan syak kalau boleh kita, kita mesti kekalkan sehingga orang dapat bukti bahawasanya dia keluar agama satu orang punya perkahwinan sah sehingga ada satu keyakinan yang setara dengan sah yang asal tu untuk membatalkan sah yang asal. Tentang faham maksud saya? Perkahwinan tu sah sehingga kita tak boleh andai tak sah kot. Macam tak apa nak sah. Sedangkan dia dah sah macam talak lah, macam terbatal. Nak batalkan yang telah sah yang pasti sah mesti dengan pembatalan yang setara ataupun yang lebih baik daripadanya. Itu kaedah lah apa benda. Sebab tu bila Nabi SAW, bila kita semayang, kita salat, Tiba-tiba kita rasa macam sesuatu dalam perut kita. Nabi Taala yang sarif hatta yajiduri hatta yajidarihan atau yasma'a sautan. Jangan berhenti sembahyang sehingga dia mendengar bau dia, dia bau ataupun dia mendengar bunyi. Maksudnya sehingga you confirm kata memang telah terbatal sembahyang. Kalau setakat batal tak batal, batal tak batal. Sebab dia kaedah. Saya nak buat contoh ni pasal saya nak bukan tak mau bahas kes apa siapa lah saya nak bagi mudah okey saya fuqaha ada perbezaan pendapat tapi kalau tanya sudah tanya saya saya dah sebut benda ni di tempat lain tapi saya nak jelas satu orang ni kena faham betul, -betul. tentu kena follow bukan orang, orang faham satu orang dia kata dia katalah dia janji ambil contoh ekstrim lah satu orang isyak dadah na'udzubillah bukan isyak siap-siap isap dadah ni drug lepas orang, orang, orang tahu kata hang makan kan? hang makan dadah lain makan dadah tu maksudnya makan siap-siap <tip> dia main-main <tip> dia, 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 dia kata lah apa awak, awak tak ramai isap dadah mak dia suruh makan dadah <tip> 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 orang Melayu <tip> ada orang buat layang buruk hmm? Dia kata dadah sebut Al-Quran. Orang tanya tak boleh jawab dia tak ladzi jama'a man law Dia tu dadah. Dia bodoh ya, bro. Satu orang kata dia terlibat dengan drug. Lepas tu dia berhenti. Dia kata, "Mak, saya takkan hisap dadah dah." Janji, janji. Apa bukti janji? Kalau saya hisap dadah juga, mak saya kira masuk Kristian lah. Dia buat ekstrim contoh Tiba-tiba Macam mana lepas ada setahun dua tak ingat Terhisap balik Kawan Dia jadi Kristian ke tak? Sila fatwa Ha? Ha? Dia jadi Kristian ke tak? Ya. Ha? Okey. Sebab tu penting kita mengaji innamal a'malu binniat. Dia kata dia nak jadi Kristian tu kerana dia suka jadi Kristian ke kerana dia tak suka jadi Kristian? Sebab apa dia kaitkan dengan Kristian tu? Maksudnya macam mana aku tak suka dengan Kristian, macam itulah aku tak suka untuk isap balik untuk isap dadah ni. Itu maksudnya. faham tak? Kalau dia, walaupun dia cara dia kata tu tak patut. Tetapi kalau dia isap, dia berdosa, saudara -saudara. tapi dia tak jadi Kristian. Sebab bu, ketika dia lafazkan tu, bukan maksud dia nak jadi Kristian. Maksud dia, macam mana aku tak mau jadi Kristian. Tapi kalau dia fikir, pasal apa yang isap? Pasal aku fikir, elok jadi Kristian. Itu memanglah. <SILENGENCIO> <silence> Okey. Sebab so, Ibnu rahimahullah dia punya devensi dalam hal ini sangat-sangat jauh dia melihat. Kata saat kalau satu orang, saya bukan nak fatwa untuk dia ni, satgi siapa kata saya tolong kata kat dia lah. Saya buat umum hukum. Kalau satu orang kata kalaulah sekiranya saya buat benda yang awak kata ni bini saya tertalak. Satu. Ni memang satu benda yang merepek lah. ...apa main politik, bini dia rumah babi talak. Apa punya permainan politik. Tapi tak apalah benda dah kata, kata dah berlaku. Kalau dia kata benda lainlah dia kata kalau sekiranya saya ikut dia tu balik isteri saya tu talak. Dia tak dia katalah dia ada isu dengan kawan dia, dia kata besok hampir balik ke rumah dia tu. Hampir kawan balik dengan dia tu tu saya takkan pergi dah kalau saya pergi balik bini saya tu talak tiba-tiba dia pergi balik talak ke tak? oh jam <SISTER> ha? ha? dua keadaan pertama jika sekiranya maksud dia kalau dia pi balik bini dia tertalak. Maksud dia. Kalau dia pi balik tu dia pun malulah kat bini dia. Eloklah dia talak orang bini dia. Maka talak jatuh. Tapi kalau maksud dia dia tak mau pi balik. Macam mana dia tak mau talak bini dia? Sebagai satu amaran ataupun satu janji dia yang menunjukkan dia tak akan pi balik. Maka pada pandangan Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Talak ini tak jatuh Saya tak tahulah ada apa buat tu Saya tak patuh untuk dia Saya nak bagi tuan-tuan faham untuk konteks yang nak nampak Faham tak? Tuan-tuan faham? Faham tak ni? Kedut Faham, faham. Tak, tak, kata faham orang sebelah kata faham, faham lah Faham lah Faham tak? Lah. Faham lah okay. Okey. Saya buat contoh yang berikutnya. Ni pasal bab rumah tangga ni. Tak usah kira hak pati tu kita cerita hak kita lah. pati ni memang pening. <guluh> pati apa pun. Dekat yang dekat lima. Sebab tu kita jadi orang muslim. Kita dah kira depan ni kan. Pening kan buku ni. Tengok. Okey. Kita kata satu orang bertengkar dengan isteri dia. Isteri dia, hari itu saya buat, saya saya buat contoh Isteri dia kata Abang, malam ni ada pertunjukkan uh, Konsert tahun baru ni Nak pergi, eh, saya jangan nak pergi Aku tak pergi, nak Dia kata nak pergi, ya. malam ni nak pergi Jangan pergi Rugilah, mereka macam-macam dah Kawan-kawan semua pergi, dia baru kahwin Aku kata jangan pergi Ish abang ni tengah tak seputin Tak kira nak pergi juga Suami dia kata Kau langkah keluar daripada pintu tu Jatuh satu talak Dia pun tengok Wish uh, bye menaik Angkit tidur Suami dia pun tidur Pagi suit suami dia pun bekerja Pagi-pagi dia pun bangun-bangun-bangun Bersiap Nak keluar Pergi ambil Pergi basuh baju kau Nak pergi sidai baju Ui, nak keluar pintu ni tak boleh langkah Ha? Tiba-tiba dia terlangkah pintu tu. Jatuh talak ke tak? Nah. Saya buat tak itu? Dia kata tak ada. Kalau langkah lang lang keluar dari langkah dari pintu ni, jatuh satu talak malam tadi dia kata. Ha? Pasal pasal nak pergi konsert. So konteksnya sama juga dengan benda macam ni. Kalau dia kalau saya buat macam tu jatuh satu talak, Tengok dalam konteks apa dia kata. Saya bukan bela parti-parti ke apa, saya tak mahu. Tapi kalau dia maksudkan dalam konteks keadaan itu, seperti itu, parti yang seperti itu, suasana yang seperti itu, kalau dia keluar jatuh. Tapi bila suasana itu berubah, adakah hukumnya sama? Tak, tak sama. Faham maksudnya? Jelas kan ni? Sembelihan orang-orang Nasrani Arab tidak masalah dan jika kamu mendengar dia menyembelih atas nama selain Allah maka janganlah makan. Maka jika kamu tidak mendengar halah sembelihannya. Ya, ada Ahlul Kitab boleh makan sembelihan Ahlul Kitab. Kristian dan Yahudi. Sembelihan mereka boleh makan semuanya melainkan kita confirm dia tu nama je Kristian tapi dia semelih atas nama apa agama lain apa ya? kita tak boleh. Tapi kalau dia satu orang Kristian, praktis Kristian, satu orang yang mengamalkan Kristian, maka dia adalah satu makanan dia sembelihan dia boleh makan. Ini fatwa kepada majoriti para ulama. Dalam mazhab Syafi'i dia dia limitkan kepada hanya Kristian kepada keturunan ada ha, tentu yang ter seperti Kristian Ortodok daripada keturunan Nabi Ya'qub alaihissalam. Tapi limitation itu rasanya tidak ada alasan yang begitu kuat. Kerana Quran telah mengizinkan wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum, makanan ahli kitab halal untuk kamu. Orang kata kitab dia pada berubah, ubah kitab ni kan kemarin dulu, sebelum zaman Nabi ubah dah. Tapi Quran tetap kata makanan ahli kitab dia halal. Boleh tak buat korban untuk arwah Para ulama khilaf dalam hal ini Tetapi secara Allah Ta'ala Alam Majoriti menyatakan boleh buat korban untuk sesiapa yang kita boleh niatkan untuknya Nabi pernah semelih korban Nabi kata Hazami Muhammad wa ummati Muhammad Ini daripada Muhammad dan umat Muhammad kan? Dan kita ada riwayat dalam Bukhari Ubadah bin Samit dia bertanya Nabi SAW dia kata ibu dia meninggal dan kata ada waqtu ghaiban anha ketika aku tidak ada afa atasaddaqa anha adakah boleh tak sekiranya aku bersedekah untuk ibuku maksudnya dia nak sedekah nabi qala na'am nabi kata ya Maksudnya kalau kita mok kita meninggal Kita ambil seribu ringgit Kita bagi ke anak yatim Kita kata yang ni Kita tak sebut ke anak yatim pun tak apa Kita dengan Allah Ta'ala Kita niat sedekah ni minta Allah jadikan pahalanya kepada ibu kita. Boleh tidak? tak? Boleh. Sabit di dalam nas di dalam Bukhari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Merujuk hal yang sama dalam ibadat ini maka bolehlah juga dia buat untuk korban untuk orang. Nasab, ha? Kalau selain daripada nasab para ulama khilaf lah tapi yang wallahu taala kalau tanya ana selain daripada nasab juga kalau dia ikhlas buat boleh umpamanya kita kalau kawan kita kita apa meninggal kita bersedekah kita niat ya Allah bagilah pahala sedekah ni kepada kawan kita lillah taala kita buat kemungkinan besar insyaallah sampai pahala kita terjemahan Quran apa bismillahirrahmanirrahim ditulis dalam rumi tulis dalam rumi ni dia ada dua Masalah dia dia akan bunyi itu tak sama. Melainkan transliterasi. Siapa yang belajar di universiti dia ada cara titik pada Hish baris panjang pendek tu dia kena belajar. Hak tu kena belajar dalam sistem lah sebab tu kalau tuan-tuan baca tulisan tu. kalau saya tulis benda yang universiti akademik Tuan-tuan mungkin susah nak baca sebab saya baris-baris kan tu di dalam tulisan tu sebab ha ha kita lah bismillahirrahmanirrahim kan tapi dia tak menyebutnya Bismillahirrahmanirrahim So Rumi tu kita panggil rumi lah Kita tulis huruf uh, Ni tak memberi mewakili Bunyi yang sebenar itu masalah Kesimpulannya Pergi belajar lah baca eh. Ada masa Cerita sedikit story Nabi lain dalam Quran Hulah <laughs> Sampai <laughs> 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 bulan depan dua tahun ni tak habis eh agak-agak padan -agak lah soalan ni. <laughs> kalau ya pun. Apakah wujud perbincangan konsep nasionalis mengikut perspektif Islam? Tentuan tuan, -tuan Ada dua benda. Satu, sekarang ni patriotism, satu nasionalism. Dua benda ni sebenarnya dia Ini istilah je lah Dia ada perbezaan Patriotik Dia tidak semestinya mewakili apa-apa idea Macam kita sayangkan negara Tak semestinya kita nak sayangkan sistem negara tu Tapi kita sayangkan tanah air tu Itu patriotik <coughs> Nasionalism Dia lebih merujuk kepada konsep menyayangi satu negara Yang ada konsep tertentu Dia dalam konteks moden Lebih merujuk kepada nation state Nation state ialah negara yang kita tahu bila wujudnya Westphalian West Treaty lalu wujudnya konsep nation state. Nation state ni setiap negara ada ada bendera dia, ada sistem dia. Seseorang itu mungkin dia kalau dia nationalist, dia juga biasanya uh, patriotic lah. Tapi kalau dia patriotic mungkin dia tidak semestinya nationalist. Dan sebalik sebaliknya juga boleh berlaku. Saya sebut contoh nak bagi faham. Nabi SAW sayangkan Mekah tak? Lah. Sayang Nabi kata Inna ki La khairul ardillah Wa ahabu ila Allah. Laula Inni ukhraj Ukhraj minki Lama kharaj Sesungguhnya engkau adalah Bumi Allah yang paling baik Dan bumi Allah yang paling Allah sayang Kalaulah tidak aku dikeluarkan daripadamu, aku tak akan keluar. Jadi Nabi sayang kat Mekah tu. Maksudnya kalau kaum dia tak halau dia, dia keluar, dia tak dia hijrah. Sayangnya Nabi pada Mekah. Tetapi akhirnya Nabi patah balik ke Mekah dan menawan Mekah, negeri dia sendiri. Negara yang dia sayang. Bukan saja dia tawan dengan Mekah, dia tawan dengan orang luar sekali. Dia bawa dengan kaum Ansar daripada Madinah umat Islam dari menawan kota Mekah dan menumbangkan pemerintah-pemerintah Mekah yang merupakan pemerintah penduduk negeri dia sendiri adakah Nabi tak sayang Mekah? sayang tapi Nabi tidak mendongkong konsep kerajaan Mekah jadi so kita nak kena beza antara uh, ni dua benda ni itu satu tentu faham maksud saya okay. ni perbahasan ni akademik sikit lah. Cuma dari segi Islam Kita salah tak kita sayang bangsa kita? Salah tak kita sayang bangsa kita? Tak usah pijau lah nak pergi faham Salah tak kita sayang adik beradik kita? Salah ke tak kita sayang sepupu sepapat kita? Sepupu sepapat ke apa? Salah tak? Tak salah Wa'ati zal qurba haqquhu wal miskin wa ibnas sabil berikanlah pada kaum keluarga yang rapat hak, hak mereka so kalau kita nak bersedekah pun antara satu orang miskin biasa dengan satu orang miskin kaum keluarga kita kalau kita hanya ada banyak tu saja peruntukkan kalau ada dua peruntukkan bagi dua-dua lah kalau kita ada satu je peruntukkan kita dahulukan keluarga sebab pada dia ada dua hak hak orang miskin satu lagi hak kaum kaum keluarga Orang Melayu tolong orang Melayu Salah ke tak? Tak salah Sebab dalam hadis Nabi SAW Sebut tentang Al-Ash'ariyin Al-Ash'ariyin ni Ialah puak yang mana Iza qalla ta'amu iyalihim Jama'u makana indahum Fi thawbin wahid Summa qtasamu bainahum Fi ina'in wahid Bisawiyah Kaum Asyari apa, ini Apabila barang mereka korang Makanan mereka korang Mereka himpun di kalangan mereka Dalam satu bekas Kemudian mereka bagi Bagi sama semua orang dapat Dia tolong kaum dia Nabi tak minni wa ana minhum Mereka di kalangan aku Aku di kalangan mereka Nabi sokong perbuatan tu Support kaum keluarga Support clan Support puak Tapi kau nak tolong keluarga kau dengan harta kau Bukan dengan harta orang lain itu Faham tak? So Sayang keluarga tak apa Tolong adik-beradik kau Tapi kau nak tolong adik-beradik kau Harta kau Tapi kalau kau pergi ambil Harta negara kau Tolong adik-beradik kau Kau salah Kerana kau tak amanah Nak tolong tak apa Kita pun Orang Melayu tolong orang Melayu Biasa Cina pun tolong orang Cina Tapi kita tolong dengan harta kita kita tak boleh jadi Robin Hood Ambil harta orang Bibubuh kat orang lain Tak ada dalam agama Tak ada macam tu Jadi kau nak tolong Buat kata Apa? Sidik sigar Jika kau mau bagi zakat Harta kau bukan harta aku Dia tanya Apa yang kau buat ni Abdul Lohu? Anak nak mau bayar zakat ayah nak Kau mahu bayar zakat Harta kau bukan harta aku Jadi kau nak tolong orang Kau nak derma apa? Harta kau bukan harta aku Dengan harta orang jadi ini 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 masalah ya? So konsep nak tolong kaum tak ada masalah. Tapi apa beza asabiyah dengan tolong kaum? Bezanya asabiyah an qaumaka 'ala zulm. Kau tolong kaummu sekalipun dia zalim. Dia tak betul, dia buat tak betul, kita tolong juga. Mari dua orang, dua-dua layak. Dua-dua baik. Kualiti yang dikendaki sejajar amanah ni dua -dua ada dua dah. Hak A lebih baik pada B. Tapi kita bagi kat B walaupun dia kurang layak sebab dia adik beradik kita. Yang tu pecah mana? Tapi kalau kita nak bagi juga kat B ni, kita pergi ambil hak bank kita bagi kat dia. Jangan kita, kita pergi ambil hak bank orang lain. Hak dia amanah pada kita bagi kat dia. Konsep itu betul. Wallah. Ada soalan lisan tak ada? Saya minta tuan-tuan semua tolong doakan Mudah mudahan. Saya insya-Allah besok ke Mekah untuk saudara Syarim lah, Syarim. Ah, ha. dan sahabat-sahabat yang -sahabat lain juga ke Mekah mudah-mudahan Allah Taala rahmati kita. Ada satu soalan orang melentang. Bagaimana untuk menegur seorang bapak supaya berlaku adil terhadap kedua-dua isterinya? Oh. <tid> ha? Nanti kita try dulu macam mana. Sallallahu alaihi alamin.